Sí. Entonces, pero nada, no, muy bien actual. Sí, Pero gran bueno, Ana. sí. Ah. Sí. Ah. Mira, sí que sí. Y con insulté. Ah. Lingkod. Siapa lupa, lupa. Dari kini kini dari David, dari David boh, dari David boh. Mana mana si arkitek magawai? Itu mana yang one of the designer sa kamotis? Okay. Kita take it to you expect. Munir's house. Ini restoran. Ini menauka the stairs. Ingin the beach. The tasa swimming pool. Ini adult pool. Sun bathing area with umbrellas. Kiddie pool. Surrounded by the row houses. Then the duplex. Name is Guryo. Print baby. Water tank, laundry, and the powerhouse. Family suite. The bar. Admin building. Here we go. Parking area. Entrance. John first. Another explanation by John first. Hello. Hey, manggil lagi ke? Kira. Balik lagi. Iya, balik balik. Eh, kerana madali bawa dina kamu mau mana tengok? Kira. Kira bawa orang mau mana bawa? Kira. Kau nak dia? Discuss nak dia? Imo mungkin ingin pergi tak sah kau nak? Cik, saya sudah dalik ya. Sikit lah, kerja tu betul-betul. Okay, discuss saya, discuss. Okay, minum ni. Okay.
Kina. Mengal kisah dan dia apa? Mengal kisah dan dia apa? Kina. Dia apa? Kina first. Ya, mana, mana. Sekut na first. Kina. Okay. Okay. Nana. First.